Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulakan majlis kita dengan bacaan umur kitab Al-Fatihah. rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yaumiddin. Iyaka Na'budu wa Iyaka Nasa'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Alhamdulillah wa ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa Rasuluh salatan wa salam min daima ini mutalazimaini ala habibina wa syafiina rasulin amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumid din ba' tuan tuan puan tak ada tak ada tuan puan yang ada, ada seorang alhamdulillah <tongan> tuan dan puan sekalian ha sosinya Uh, jawatan kuasa masjid uh, seterusnya uh, barisan urustia program pada pagi ini uh, saya ingin menyampaikan salam daripada ustaz yang original yes, Ustaz Rahim Nasir <laughs> Ustaz Rahim Nasir yang tidak dapat hadir pada hari ini uh, dengan lafaz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, dan saya sekadar peganti dan adatnya lah, kalau pegantinya takkan samalah dengan orang yang asalnya jadi kalau tak dapat rotan akar pun jadilah. Jadi lah akar tu. Ha Jadi setiap kali saya menggantikan ustaz yang lain ada sedikit tekanan bagi saya eh. Bila orang menganggap macam dia the expectation very high and dia harapkan macam ustaz yang original tu datang tiba-tiba yang gantinya Allah. saya ni kan. Jadi itulah saya pun selalu cakap juga dengan Uh, Ustaz-ustaz yang minta saya ganti, saya kata boleh ganti tapi dengan syarat uh, uh, mesti masjid ataupun uh, urus dia kontak saya sendiri baru okey. Kalau tidak kadang-kadang pernah juga saya datang tiba-tiba rupanya uh, replacement telah dibuat oleh pihak penganjur. Ustaz yang tak boleh tu kontak saya. Jadi dah bertembung. Uh, tapi tak apalah saya datang saya dengar je lah kuliah masa tu. Okey juga. Jadi masa tadi datang sini berdua-dua -berdua agak, berdua -berdua berdua -berdua. eh, Tapi rupanya Kak Kak apa ni? Kak Ana ya? Ha, Kak Rohana yang telah telah kontak saya, Alhamdulillah. Okay. Um, Asalnya ni kali kedua kot saya berada di uh, masjid ini. Uh, dan saya minta maaf terlewat sikit tadi sebab saya dah nak keluar dah. Dah cantik dah nak keluar. Tiba-tiba isteri saya pesan, bang jangan lupa silai baju. Oh, bibi tak ada. Okay. Alah, kalau tidak nanti baju kepang bang dalam peti-peti basuh. Aduh, okay. Ah, macam mana ni? Ah, jadi kita pun dah lama tak, gosok, tak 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 sidai baju. Memang dah dah janji dah sidai baju saya, lipat kain dia. Ah uh, basuh baju pun sama tapi lah kan. Ha basuh baju lepas subuh tadi. Lepas tu oh, jangan lupa ah, aduh jadi macam ni. Okey, tak apalah. Okey, saya uh, uh, oleh kerana saya pun tak diberi tajuk apa-apa. Jadi apa kata kalau kita saja-sajalah kita buka surah Al-Baqarah ayat 30. Ah uh, okey. Yang ada Quran boleh buka Quran Yang yang pakai handphone pun tak apa Oh lupa nak kenalkan diri Nama saya Ustaz Halim Hafiz AKA Brother Iman berasal dari Johor Tapi sekarang tinggal di Sungai Buloh, Selangor Bertugas sebagai pendakwa bebas Dan baru-baru ni secara part time Saya telah dilantik sebagai Pengurus Wakaf An-Nur Pernah dengar tak Wakaf An-Nur? Yang klinik-klinik kan Klinik wakaf ada kat sini kan Haa jadi itulah antara saya baru join lah. Jadi memang saya sonok-sonok sangat buat kerja-kerja wakaf ni kan. Jadi mudah-mudahan adalah adalah keberkatannya tu insyaAllah. Okay, kita masuk dalam surah dalam surah Al-Baqarah ayat 30 eh. Okay. Saya baca mungkin tuan-tuan puan-puan boleh ulang balik ayatnya. Okay. A'udzubillahiminasyaitanirrojim. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم واذ قال ربك للملائكه اني جاعل في الارض خليفه قالوا اتجعل فيها من يفسد فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون okay. Ayat pertama ni eh? Allah Subhanahu Wa Taala telah membuat satu pengumuman yang besar. di atas langit sana dengan menyatakan tak kala Tuhan kamu telah berkata qala maknanya berkata qala dalam bahasa Arab kau berkata tapi dalam bahasa Inggeris dicuri perkataan qala jadi akhirnya jadi call c a l l call ni bahasa Arab ni eh. lepas tu Wa idh qala rabbuka rabbuka tuhan kamu lil malaikah kepada malaikat ini aku telah jadikan ini ja'ilu sesungguhnya aku telah jadikan fil ardi telah jadikan manusia itu sebagai khalifah perkataan manusia hilang dihilangkan dilenyapkan tapi dalam tafsirannya ada jadi Allah Taala buat pada malaikat wahai malaikat malaikat sekalian aku jadikan manusia ini sebagai khalifah di atas muka bumi al ardu ardu tu maknanya bumi. Dalam bahasa Inggeris, jadi earth. Tapi sebenarnya, dia ambil daripada perkataan Arab lah. Earth. Hmm. Jadi, banyak sebenarnya perkataan Inggeris yang diambil dari bahasa Arab. Contoh lain apa? Pernah pergi Portugal tak? Portugal. Portugal tu berasal daripada perkataan Arab dipanggil Burtukol. Burtukol artinya apa? Uh. eh bukan okay, apple apple tufah <laughs> tapi tak apa good try go try uh, tak apa bagus satu respon sangat uh, terima kasih tapi apple tufah uh, ah dia limau dia dia limau sangkis tu namanya berutukon uh. kalau limau kopit mandarin tu dipanggil yusufandi ataupun yusufi ataupun yusufi uh. Uh, dia dia buat kalau kita panggil limau ya semua Ha, limau Cina, limau Mandarin, limau limau sangkis. Ha, itu yang jenis limau sangkis yang kena potong tu tak boleh kupas tu. itu ha, namanya Portugal. Jadi dulu Portugal terkenal sebagai sebuah negeri yang banyak pohon orang sangkis tu. Maka dipanggil Portugal. Dan akhirnya jadi Portugal. Ha. Apa lagi perkataan Arab lagi? Uh, cat. Bahasa Arab panggil apa? Ah, ha, ketun. Ah, ha, tapi kita tak kita, orang Melayu cakap ketun sebenarnya ket je. Ah, ada ket. Ah. Ah, ket ataupun kalau kucing betina qittah. Ah, ha, qittah. Ha, tapi kalau orang Arab, Arab Arab Mesir dia panggil Utah Sebab qaf jadi hamzah. Jadi Utah Ah, ha, itu uh, Hurairah tu lain, tu, uh, tu bahasa Arab uh, Arab klasik lah uh, Lebih Arab lama lah Tapi kalau sekarang ni orang panggil kut, uh, kit. Kit. Ha, kit. Ta'al. Kit. Ha, macam tu. Tapi orang panggil orang putih panggil cat. Ha, tu bah asal-usul perkataan. Apa lagi? Hmm. Um, uh, Al-Jabbar, Al kan? Apa lagi? Um, alif Bata Akhirnya jadi Alphabet Tu yang jadi Alphabetical Order ha. Jadi Alif Bata asalnya kita jadi alfabet, alfabet. Ha. Ha, itulah lebih kurang. Ada banyak lagi lah. Tapi kalau dalam bahasa Melayu, cukup banyak bahasa Arab yang jadikan bahasa Melayu. Contohnya apa? Banyak. Ilmu. Syukur. Ha? ha apa? Hafaz. Ya, yeah, betul. Hafaz. Tapi kalau boleh, perkataan-perkataan Arab yang dimelayukan, kita kalau boleh sebut dalam bahasa, dalam dalam logat Arab jugalah kalau boleh. Contohnya macam iklan bukan iklan. Hmm. Iklan. Ha. kalau kita tanya Arab kan? Iklan, ha. fin iklan. Mana iklan? Adlan, sebut tu. Adlan, bukan iklan, iklan. Ha. Tapi setelah dirumikan dia jadi iklan, iklan. <coughs> maklumat, sebut maklumat. Ha. ini maklumat, maklumat. Ha, kan? Jadi sebenarnya maklumat. Jadi kalau boleh kita sebut dalam bahasa Arab yang sebenar. Kan? macam sebut iftar. Ha, uh, ada macam iftar, bukan iftar. Hmm, uh, iftar. ada uh, Kadang mana mujid lain. Macam orang nama Jamal. Ada nama Jamal ni? Tak ada kan? Eh? Oh, uh, Jamal ke orang nama Jamal? Oh, uh, Arab pakai Jamal. Ya Jamal. Oh, uh, wahai Jamal. Wahai handsome. Ha, uh, Jamal kot ni handsome. Inna Allah jamil wa yuhibbul jamal. Allah itu indah dan sukakan kehandsomean. Haa. Uh tapi kita pakai jamal. Jamal dah maknanya unta. Ha. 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 Jadi Jamal Jamal Jamal, unta unta unta. Ha. Ha. Tapi dalam bahasa Arab, Egypt dipanggil gamal. Jim jadi ga. Gamal. Ha kalau orang tu Gamal Abdul Nasir, Gamal Abdul Nasir. Ha macam tu. Jadi Gamal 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 akhirnya di camel. Unta. Ha kain dikaitan je. Gamal jadi camel okay. So itu antara bahasa-bahasa Melayu yang bahasa Arab yang telah dimelayukan. Dan ada juga bahasa Arab yang di, di dipinjamkan ke dalam bahasa Hindustan. Contohnya intizar. Intizar. Meh karap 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 intizar. Ha. Eh, Contohlah kita Hindustan kan. Eh, eh intizar ya. Oh, saya translate rupanya tunggu. Ha betul lah. Penantian. Intizar. Akan ada satu filem tu intizar. Penantian. Ha. Bahasa Arab lah tu. Ah, ha. Mahabbah. Ha. Kau mulai pun mahabbah. Kan? Mahabbatin double double love. Ah, ha. Cerita mahabbatin yang glamour tu. Mahabbatin mahabbatin kan. Ha. Bahasa Arab tu. Ha. Dia jadikan bila hujung tu jadikan tu jadi dua lah. Ha. Itu yang jadi rakatain. Ha. Tu ada orang dia tak tahu. Dia cakap dia pergi Mekah. Dia tak tahu nak minta. Dia minta teh. Syai. Syai. Nak dua ke? Orang tak faham. Sebab kalau dua ni. Kalau cak, sebut dua je ni. Orang Arab dia faham tujuh tau. Sebab nombor tujuh. Kan? Eh, kalau cakap ini. Lapan. Kalau gini. Lima. Ah ha, lima. Ha, jadi. Sebab tu kalau kita. ah ha, kita Kalau saya tahan bas. Kat Mesir dululah. Belajar dulu kan. Bila saya cakap gini, gini, gini. Maknanya nak pergi ke 7th district. Uh, ha, Hayusa Bank. Section ke tujuh. Kalau gini, section 8. Saya duduk section 8. Macam ni lah. tahan, tahan. Ha, ni. Ha. ha. macam tu. So, sebab tu bila dia kata nak macam gini, arah tu nak ke tujuh, kan? No, no. Dia. Syai, syai. Tu, tu. Tak faham. Syai, ra, syai rakatain. Ha. Nah. Bawa oh, dah faham dua. Okay. Jadilah <laughs> ya, kan kadang orang kita nak belajar cakap Arab pun kan ada juga yang cerita yang orang sesat tu dekat Mekah dia sesat kan eh? eh? ya, ada ya? ya syekh ana dalin ya Allah mengucap panjang dia ya Allah dalin dalin ni ahli neraka kan eh? dalin sesat ah sesat dekat sesat tak ada hidayah tu bukannya sesat jalan sesat sesat pedoman anak dalin ya syekh masya-Allah sapa izin kau nak gimana Ha, dia pun cakap hotel hotel cakap Arab fondok. Ha, orang Melayu cakap pondok. Ah ha, Melayu cakap pondok-pondok je kan. Ha, tapi kat Mekah Arab panggil fondok maknanya hotel lah. Ha, okey. Jadi dia kata ha, tunjukkan aku nak tak tahu macam mana nak jalan balik hotel dia tak tahu. Lelaki dia kata ih dinas mustaqim tunjukkan aku jalan yang betul dan lurus. Aduh. Pening Arab tu. Tapi tak apalah good try. Eh good try okey kawan-kawan dia tahu lah walaupun merapu kan ok, ok tak? alright, so kita masuk balik Qalu atajhalu fiha man bila Allah Ta'ala telah buat perempuan Okay, sebenarnya manusia ni akan menjadi khalifah di atas muka bumi jadi malaikat dia macam protes tau tapi bukan protes lebih lebih pada inquiry lah bahasa lembutnya lah and qalu malaikat bercakap qalu mereka berkata Ataj'alu fiha Man yufsidu fiha Adakah kau nak jadikan orang yang merosakkan muka bumi Wa yasfikud Dan menumpahkan darah okay. Lepas tu dia cakap lagi Wa nahnu nusabbihu bihamdika okay. wa nuqaddis Sedangkan kami ha, Malaikat cakap Kami ni adalah hamba-hambamu Yang sentiasa bertasbih kepadamu ha? yang sentiasa bertahmid kepadamu. Tasbih apa? Tasbih tu apa? Ah. Ha. Ha. ah, Tasbih? Ah ha. kalau takbir? Uh, tahmid? Uh, alhamdulillah. Ah uh, tahlil? Uh, ah, amal kata, oi panjang tu ustaz tahlil. Ha. dia ingatkan tahlil tu yang Yasin dan tahlil tu. Ha. 30 minit saya nak sambut Ustaz punya tahlil tu. Ha. Tahlil la ilaha illallah. Saya ulang balik. Takbir. Tasbih. Tahlil. Tahmid. Takbur. Ah, oh, tak ada, tak tak ada Memang <laughs> okay ah, okay. so tu, jangan tak tahu eh Istilah-istilah tu malu nanti eh Nanti anak cucu tanya Tak tahu jawab Huh. Okay, tak apa. Uh, alright. So, sedangkan kami ni, Ya Allah, malaikat cakap, kami ni sentiasa taat padamu, kami membesarkan kamu, kami bertasbih, kami bertahmid. Wa nuqaddis tu lah. Nuqaddis maknanya kami menyucikanmu, memuliakanmu, macam tu inquiry, kenapa? Kenapa? Akhirnya Allah Ta'ala balas balik, Ini a'lamu. Malah tak lama. Aku tahu apa yang kamu tak tahu. Habis ceritanya. Jadi, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan Allah sekalian. Dalam ayat ini, timbul satu persoalan yang sangat besar. Allah Ta'ala baru je nak ciptakan manusia. Baru je. Nak, baru je declare yang manusia ni bakal jadi khalifah di atas muka bumi. Tiba-tiba tuan-tuan, puan-puan, malaikat dah protes. Tak, su tak setuju dengan pelantikan tersebut. Why? Kenapa? Ha, ini persoalan. Dan macam mana malaikat dia boleh seolah-olah macam tahulah sifat manusia yang bakal merosakkan muka bumi. Dan betul pun. Hari ini terbukti and manusia yufsidu fiha. Manusia merosakkan muka bumi. Wa dimak dan menumpahkan darah. Bunuh sama sendiri. Kadang sedara mara pun bunuh-bunuh kan. Ha, perang sana sini dan sebagainya. Jadi, tuan-tuan puan-puan mati Allah sekalian. Para ulama' telah menyatakan ada dua teori kat sini. Ha, ni. Teori yang pertama menyatakan bahawa sebenarnya malaikat dah tahu yang manusia adalah makhluk hybrid. Hybrid gabungan antara antara malaikat dan juga haiwan. Malaikat ada akal, tak ada nafsu. Haiwan ada nafsu, tak ada akal. Maka digabungkan dua elemen ini jadilah manusia. Ada akal dan ada nafsu. Ha. Jadi bila malaikat kata apabila bertembung atau bergabung akal dan nafsu maka akal akan kalah, nafsu akan menang. Ini ini yang telahan yang telah dibuat oleh para malaikat. Dan memang betul pun. Kan manusia ketika nak dimasukkan ke dalam rahim mak ayah kita dalam surah Al-A'raf ayat 72 menyatakan bahawa apa? Alas tu bi rabbikum qalu bala shahidna. Bukankah aku Tuhan kamu? Allah Taala tanya kepada seluruh roh-roh sebelum masuk ke dalam rahim mak kita. Kita semua ditanya. Alas tu bi rabbikum akukah Tuhan kamu? Maka manusia jawab, mak roh jawab bala shahidna. Bahkan kami menyaksikan engkau adalah Tuhan kami. Kami nak saksi engkau Tuhan kami. Begitu. Barulah roh-roh ini akan dimasukkan ke dalam rahim mak masing-masing. Ha, nah, itu cerita. Itu roh yang ada akal. Tapi tiba-tiba nafsu bila ditanya, Man enta, man ana, siapa aku? Anta, enta, ana, ana. Hmm. Engkau, engkau, aku, aku. Hmm. Perangai nafsu. Setelah dicelup, digoreng, direbus seratus kali, seribu kali, dia tetap cakap, aku, aku, engkau, engkau. Ha, ini sifat nafsu. Ha, yang tidak dikawal. Okay, fine. Jadi akhirnya malaikat kata, ini kalau nafsu campur, campur dengan akal, silap-silap lagi jahanam. Sebab nafsu itu akan menunggang atas kebijaksanaan akal, maka akan berlakulah kerosakan-kerosakan yang lebih besar berbanding haiwan yang hanya ada nafsu. Hmm, jadi, maknanya dia jadi senjata, -senjata lah yang akan merosakkan uh, bumi itu sendiri. Maka malaikat pun tak puas hatilah macam macam tertanya-tanya lah why. Ha. Jadi Allah Taala jawab balik inni a'lamu ma la ta'lamun. aku tahu apa yang kamu tak tahu. Malaikat saya offer lagi tak apa biar kami jaga bumi ni. kami sentiasa menyucikanmu, bertahmid, bertasbih. Kami tak ada dosa, kami sentiasa taat padamu. So it's better to choose us rather than to choose apa uh, manusia yang banyak melakukan kejahatan, kerosakan Okey, fine. Itu teori yang pertama, teori yang kedua. Ha, ni lagi best ni. Teori yang kedua ini, ha teori ini dipersetujui oleh almarhum Profesor Datuk Dr Harun Din Al Hafiz. Hmm, disokong. Okey, tapi ini adanya adalah hipotesis bukannya uh, satu teori yang ada sandaran. Just hipotesis. Sampai dia kata tak apa, kalau betul betul tak apa, kalau tak betul pun tak apa. Jangan dok kelahi. Ha, ini saya dengar sendiri dengan telinga saya sendiri daripada profesor Datuk Dr. Harundin al Almarhum. Jadi dia kata pandangan kedua ini ialah sebenarnya sebelum adanya Nabi Adam adanya batch manusia yang lain. Yang mana ada Nabi Adamnya batch mereka, ada Nabi Muhammadnya batch mereka dan ada Abu Jahalnya batch mereka dan gitulah lebih kurang. Sebab dia kata tidak mungkin luas bumi ni yang sangat dahsyat yang saya pernah cakap dekat masjid ni dulu. Bumi ni hanya salah satu di antara planet-planet yang mengelilingi matahari. Matahari merupakan salah satu di antara bintang-bintang yang berada di dalam uh, galaksi Bima Sakti. Bima Sakti merupakan salah satu habuk yang ada di dalam alam ini. Jadi dalam keluasan alam yang sangat besar, takkanlah hanya manusia saja yang akan dihisap yang ada syurga dan neraka. Pastinya uh, ada juga makhluk-makhluk lain yang seumpama manusia ini yang ada akal dan nafsu. Jadi sebab tu malaikat tahu dah, oh next generation of manusia yang ada akal dan nafsu. Confirm ini akan merosakkan. Kat mana nak buat? Nak jadi khalifah kat mana? Bumi. <laughs> Memang hancurlah bumi. Uh, itulah lebih kurang bahasa kasarnya. Uh, jadi malaikat tengok, oh, another generation of manusia. Oh, <laughs> ini, saya suka bumi. Apilah. Macam itulah lebih kurang. Faham tak? Hmm. Hmm. Lakonan semula. Okay. Uh, jadi, akhirnya malaikat-malaikat ni pun macam, dah tahu dah. Hmm. Habislah, habislah kan. Jadi, mereka pun Why Allah? Why don't ask? Kenapa tak? Bukan kami. Why? Baik kami buat. Kami akan jaga bumi betul-betul. Kami akan jaga pelihara bumi, kelestarian alam sekitarnya dan sebagainya. Kami tidak akan bergaduh. Kami tidak akan berperang. Kami tidak akan merosakkan kerosakan. Tapi Allah Ta'ala kata apa? Ini alamu ma'ala ta'alamun. Aku tahu apa yang aku buat. Maka malaikat pun kembali ke belakang. Mereka minta maaf dan setuju balik kepada Allah SWT. Atas mungkin ketelanjuran mereka bertanya soalan-soalan yang seolah-olah macamlah Allah itu tidak mengetahui. Ah ha, begitu. Okey, ini ayat pertama. Jadi sebenarnya tuan-tuan dan -tuan, puan yang dirahmati Allah sekalian, sebenarnya manusia ini diciptakan oleh Allah SWT daripada lima keping tanah. Malaikat panggil, eh Allah panggil malaikat untuk turun ke muka bumi, ambil lima sampel tanah. Okey, akhirnya diadun menjadi sebentuk rangka manusia yang akhirnya ditiupkan roh ke atas rangka tersebut. Maka lah lahir, lahirlah Nabi Adam AS, itu ah, ceritanya jadi masa tu tuan-tuan puan dia ambil 5 keping tanah kita tak tahu daripada mana, mana, mungkin sekeping daripada Amerika, mungkin sekeping daripada Eropah mungkin sekeping daripada Afrika mungkin sekeping daripada Asia dan mungkin sekeping daripada USJ ha. tak tahulah kan kita tak tahu daripada mana tanah tu dia ambil, tak ada rekod Hmm. Tambahan pula muka bumi ketika sebelum wujudnya Nabi Adam kita tak tahu ada benua ke tidak, ada laut ke tidak. Kita tak, tak ada tak ada, tak ada sejarah yang yang konkret dalam dalam al-Quran tak sebut, dalam hadis pun tak sebut. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan macam Allah kalau nak cerita pasal fizikal bumi ni sini pun pun ada khilaf ulama sampai sekarang tau. Ada yang ulama-ulama yang menyatakan bahawa bumi ni bukan bulat. Bumi ni rata. Sebenarnya bukan bumi yang mengelilingi matahari. Matahari yang mengelilingi bumi. Ah, ha, berdasarkan hujah-hujah yang panjang lebar lah. Tapi tak apalah. Betul tak apa. Salah pun tak apa. So ini teori ataupun bukan teori. Apa? Hipotesis yang dibuat oleh Profesor Datuk Dr. Harunuddin Al-Hafiz. Ini menyatakan bahawa kalau betul, betul. Kalau tak betul pun tak apa. Tuan-tuan boleh setuju. Tuan tak setuju pun tak apa. Okay. Ha, macam tu dia kata. Tak apa. Ha, jadi uh, akhirnya kita terimalah sebagai salah satu pandangan yang tidak ada uh, rujukan. Tapi tak apa, it's okay. Just untuk knowledge kita je. Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan saya bersetuju dengan pandangan kedua dah. Pandangan uh, Dr. Harun Din sendiri menyatakan bahawa memang macam dari segi logiknya tak mungkinlah kita je. Dan nampak sangat kalau kita saja yang dicipta macam tu, seolah-olah macam Allah itu tidak berkuasa. Uh, untuk mencipta yang lain-lain. Okay. okay. Kita sambung cerita lagi. Akhirnya Nabi Adam AS telah ditiupkan roh. Setelah ditiupkan roh, maka lahirlah manusia tanpa ibu dan tanpa babuk ni. Haa, ah, okey. Lepas tu barulah masuk ayat yang seterusnya. Okey. Ready eh? Stand by. <tuh> Ambil nafas. Wa'allama Adam al-asma'a kullaha ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَسْمَاءِ

kuliah dia orang muslimat Ya? Apa nama Dewan ni? Ha, ah, cari Fatimah Az-Zahra. Fatimah Az-Zahra. Ah, surau. Eh, bukan bilik. Bilik dia kuliah. Dia se... Masuk-masuk ah, kiri. Tanyalah dewan kuliah. Ah. Adi, ah, dia kuliah. Ada... Ah ada kuliah. Dewan kuliah cantik dalam ni. Ada aircon bagai semua. Okay. Hah? Bawa dah. Hmm. Okay. Tak, ha. masuk dulu, masuk dulu. Okay, okay. sorry ya. Eh. Saya punya... Ni, tadi okay. Kita sama balik. Maka bila manusia ni telah dicipta, Nabi Adam telah dicipta, maka Allah Ta'ala kata, وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا Maka Allah Ta'ala telah menciptakan Adam Lalu Allah Taala mengajar Adam asma' asma' ni apa? Nama-nama. Okey, dalam ni disebut nama-nama secara literalnya maknanya nama-nama mungkin kata dalam syurga kot. Saya baca dalam tafsir ulama terlalu banyak tafsirannya. Ada kata uh, ruang yang ada di sekeliling Adam, ada yang kata syurga keseluruhannya. Maka Allah Taala telah mengajar Nabi Adam nama-nama yang ada di dalam syurga nama-nama yang ada di dalam syurga. Jadi apa apa maksudnya? Ibarat kata macam inilah. Nabi Allah ajarkan okay, kepada Adam ini kaca. Kaca dibuat daripada pasir. Ini air. Air pun ada banyak jenis air. Ada air, ada air yang boleh diminum, ada air tak boleh minum. Ada air, ada masin, ada yang tawar, ada yang manis. Dan air ni memang digunakan untuk minum, bismillah. Okay. Jadi, ada air, ada apa Lepas tu, Ini udara Langit, bintang Laut, gunung, ganang Pokok, pohon Sebagainya lah, haiwan Ada yang melata, ada yang terbang Ada yang berjalan Ada yang berlari ha? Ada yang merangkak Ada yang makan orang lain Haiwan lain, ada yang dimakan Begitulah, diterangkan semua sekali Maka ketika itu akhirnya bila dia terangkan summa aradahum alal malaikati. Maka Allah Taala pun presentkan Nabi Adam di depan malaikat-malaikat. Tada, itulah. Introducing a new generation. Cih, apa benda tak tahu lah. Okey. Nabi Adam, Cih, Nabi Adam pun diperkenalkan. Maka malaikat pun tengok, oh inilah hamba Allah yang baru dicipta yang berperanan sebagai khalifah di atas muka bumi. Ha, itu ceritanya. Akhirnya tuan-tuan bapa -tuan, mati Allah sekalian. Allah Taala malaik mempersembahkan kepada malaikat. Wahai malaikat ani dia kata ni. Dia kata kat sini Faqala anbi'uni bi asma'iha ula'i in kuntum sadiqin wahai malaikat anbi'uni maknanya ramai tau bi bitau pada aku sebutkan pada aku bi asma'iha ula'i in kuntum sadiqin bitau apa objek yang ada ni ini apa malaikat tu tak tahu ini apa tak tahu Allah Taala suruh malaikat cakap kalau kamu benar, okay. tadi kamu kata kamu pandai kan? Tadi kamu kata kamu terror kan? Tadi kamu kata kamu tahu kan? Tadi kamu kata, kamu kata, oh kenapa manusia ni tak boleh jadi khalifah kan? Ha. Ha. Sekarang, now name name those things yang ada kat depan, kat depan kita ni. Ha, contoh. Jadi ni dalam ayat Quran yang seterusnya dia sebut kan? Okey, kita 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 baca sama-sama ya. eh. Saya baca ulang eh. Qulu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim. Maka malaikat tadi pun terus surrender. Oh. Alamak. Allah Ta'ala tanya kita nama-nama ni. Tanya nama je. Bukan tanya function pun. Just nama je. Qalu la ilma lana illa ma'alamtana. Mereka pun berkata, la ilma lana. Kami tak ada ilmu. Illa ma'alamtana. Kecuali kau ajar. Kalau kau ajar, kami tahu. Kalau kau tak ajar, kami tahu. tak ajar, kami tahu. Inna ka antal alimul hakim. Sesungguhnya engkau adalah Tuhan yang maha. Maha mengetahui lagi maha bijaksana. Haa ni. Sama balik ayat lagi. Qala ya adamu anvi'uhum bi فلما انباهم باسمائهم قال الم اقل لكم اني اعلم غيب السماوات والارض Wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum takhtumun. Maka Allah pun berkata pada Nabi Adam Okay Adam Please describe oh, ha, Ataupun name those things Nabi Adam pun diperintahkan Beritahu apa objek-objek yang ada di situ. Maka Nabi Adam katalah, oh ini kerusi, kerusi dibuat untuk duduk. Ha, uh, ini warna oren, ada kerusi, yang ada warna biru, ada warna hijau. Ha, uh, bergantung pada pilihan raya lah. ha, <laughs> uh, ada kerusi yang sofa, ada kerusi yang macam ni, classroom punya. Ha, uh, ada kerusi yang untuk, apa ni, uh, untuk solat punya macam-macam. Ini mikrofon, mikrofon ni untuk besarkan suara. Ha jadi ustaz kat depan tu tak payah terpekit terlolong. Dia cakap sikit satu dewan dengar. Inilah namanya mikrofon tapi mikrofon ni tak berfungsi kalau tak ada speaker-speaker yang ada tu. Dan semua ni dijana dengan kuasa elektrik. Ha contoh. Ha jadi ni ini dalam bilik ni sejuk sebab ada aircon. Ha lepas tu terang sebab ada lampu. Kalau tak ada lampu, tak ada aircon, ha panas gelap. Ha jadi terang macam lah satu-satu terangkan gini gini gini. Maka apabila malaikat-malaikat melihat kebijaksanaan Nabi Adam man, Maka Nabi Adam pun pun eh, maka malaikat pun tunduk dan patuh dan respect pada Nabi Adam alaihi Maka Allah Taala berkata qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard. Bukankah aku dah cakap aku tahulah benda yang ghaib. benda-benda di atas langit dan di atas bumi dan aku tahu benda yang terlindung dan benda yang tak terlindung. Ha. Jadi akhirnya malaikat pun baru faham. Oh, okey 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 okey. Kalau macam inilah hebatnya Nabi Adam, fine. Dia boleh jadi khalifah di atas muka bumi. Malaikat pun dia akur. Ha. Lepas tu bila malaikat semua dah akur dengan kehebatan Nabi Adam, barulah الله تعالى وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين Maka Allah Ta'ala pun kata pada malaikat, Wahai malaikat, sujudlah pada Nabi Adam. Sujud, bukan sembah. Macam kita sujud, ngadap Kaabah. Bukan sembah Kaabah. Sujud, sujud lain, sembah lain. Maka Nabi Adam pun, N malaikat pun meminta untuk sujud Nabi Adam. Semua sujud. Fasa jadu. Maka mereka pun sujud. Illa iblis, kecuali setan Iblis. Aba was takbara Maka iblis ni apa? Aba dia angkuh dia, Aba tu dia tak indahkan Ah Was takbara Come on lah Please Dengan penuh ego je No I'm not I'm not going to sujud Pada Adam Why? Wakan amin kafir Maka dia jadilah Hamba-hamba Allah yang kufur Okay Inilah sejarah Ceritanya Okay Ya, sila. Aha. ah. Malaikat memang secara umumnya tidak ada nafsu. Bukan. kalau apa -kala yang saya faham. Okey, kita tengok apa maksud ayat tu Ya, eh? ayat sebelum tu kan. Tubudu na wa kuntum tak ketumbun kan? Ayat 33 kan? Aa, bukankah aku telah katakan padamu bahawa aku mengetahui rahsia di langit dan di bumi dan aku mengetahui apa yang kamu zahirkan dan apa yang kamu sembunyikan? Okey. Yang saya faham lah eh. Tapi saya akan kaji balik lah. Yang saya faham, kalau kalau malaikat dia nak zahirkan apa-apa pun, dia akan, Allah akan tahu. Dan kalau dia nak sembunyikan apa-apa pun, Allah akan tahu. Tapi sebenarnya malaikat tak sembunyikan apa-apa pun. Malaikat tidak sembunyikan apa-apa pun. Ha, tubuduna, tubuduna contoh macam ni. Ha, ni atas meja. Tubuduna. Tapi semua nampak. Tapi kalau tak tumun, pun, bawah meja. Nampak tak? Tapi ada tak? Ah, ha, macam tu lah. Jadi Allah tahu. Sama ada yang diselindung ataupun yang tidak diselindung. Sama ada yang atas, surface ataupun yang dekat bawah. Macam tu lah. Yang saya faham lah. Ke tuan faham macam mana? Tak apa, tak apa. Mm -hmm. Ha? Oh, okey. Tapi secara umumnya, para ulama' menyatakan bahawa malaikat memang tidak ada nafsu. Ha. Soal dia sembunyikan tu, bukan sembunyikan pada Allah. Sembunyikan sesama makhluk lah. Eh, mungkin malaikat ditugaskan untuk meletakkan sesuatu secara zahir ataupun secara tersembunyikan antah itulah satu ya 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 sujud ya ha sujud ya ah kenapa yeah. yeah. dia yeah. uh -huh. okey hmm. okey sekarang ni kan, uh, sebenarnya, sebenarnya kalau nak ikutkan kita punya kehidupan ni, semua Allah tentukan dah tertera di loh mahfuz. Ha, itu yang secara secara umumnya begitu. Yang kita faham, yang kita imani akidah kita begitu. Cuma kalau takdir ni, sometimes benda yang kita boleh tukar. Contoh, bila kita mati, bagaimana kita mati. Tapi mati, tetap matilah. Ha, itu dah tertera lah. Okey, jadi uh, ada beza antara reda dan juga Uh, izin. Ridha lain, izin lain. Contohlah eh, ada orang ni dia mempertikaikan, kalaulah Tuhan kalaulah Tuhan tidak reda dengan perbuatan saya, kenapa sampai sekarang saya masih hidup? Kenapa ada orang jahat? Kenapa ada orang miskin? Kenapa ada orang kaya? Kenapa ada orang baik? Uh, jadi sebenarnya Allah Ta'ala dia sengaja biarkan malaikat buat macam tu Kemudian Allah Ta'ala izinkan, mal, eh, izinkan iblis untuk engkar tapi Allah tak redha. Allah Ta'ala izinkan dia untuk tidak sujud tapi Allah Ta'ala tak redha. Contoh orang pencuri, orang mencuri. Allah Ta'ala izinkan dia mencuri tak pagi tu. Izin. Kalau tak izin dia tak jadi mencuri. Mungkin dia nak curi tiba-tiba kena langgar kereta mati. Tapi ada, tapi Allah Ta'ala redha tak dengan perbuatan tersebut. Allah Taala tarido. Ta ha, jadi kat sini barulah kita faham. Oh rupanya Allah Taala sifatnya memberikan izin tetapi dia berhak untuk redha ataupun murka dengan perkara yang telah diizinkan tadi. Faham tak? <laughs> masih belum faham lagi. Mas masih masih macam Yelah tak apalah. Ha, ini cerita ni tentang akidah ni. Ha, saya tak nak cerita berat-berat sangat. Hmm takut nanti karang uh, tak cukup masa tapi apa pun tujuan saya bawa cerita ni Ini adalah cerita yang Okay sebenarnya ada Ada kesimpulan yang saya nak bagi Daripada persoalan tadi Okay fine Kita sambung balik cerita kita okey kita ni sampai berapa? Sebelas ya? boleh bolehlah sebelah setengah? Saya tak lambat tadi sebab kena sidai baju <laughs> Kita habis berapa? Kita habis berapa? Sebelah setengah? Ha? Serius? Betul lah. Eh? Ha? Ini ada khilaf ulama' ni. Ha. Se Tanya tuan rumah. Sebelas ya? Eh? Sebelas lebih sikit. Ha. Pada tengah-tengah lah. Sebelas suku. Ha. Okey. Macam ni eh? Okey. Sampai mana tadi? Okey. Jadi Iblis tak nak sujud. Okey ni. Ini sifat Iblis. Jadi sebenarnya kalau ikut sejarah Iblis ni. Dikatakan Iblis ini sebenarnya adalah ketua pada malaikat tapi dia bukan diciptakan daripada cahaya. Malaikat diciptakan daripada cahaya. Iblis diciptakan daripada daripada api. Jadi bila semua malaikat sujud pada Nabi Adam, tiba-tiba Iblis tak nak sujud. Jadi dalam Quran nak dia dalam surah apa selepas ah, Araf ke apa tak ingat saya. Menyatakan bahawa kenapa engkau tak nak sujud pada Nabi Adam? Iblis kata apa? Khalaqtahu min tin wah khalaqtani min nar. Dalam Quran sebut. Engkau ciptakan aku daripada api, dia diciptakan daripada tanah. Hey, come on. Tanah tu apa? Api tu apa? Nampak? Tanah itu sifatnya busuk, sifatnya jijik, dipijak-pijak. Api bercahaya. Kan mak-mak kita dulu marah kita. Apa ni main kat tanah habis berkubang. Eh kotor. Jangan masuk rumah selagi tak bersihkan kaki. Haa kan. Bersihkan kaki dulu. Buang tanah semua pun masuk rumah. Dah masuk rumah. Okey dah bagus. Nah ni main mainan nah, ni. Ada lampu tengok api. Api nampak. Ha. Kan suruh berhenti main tanah main api nampak. Sebab api lebih glamour. Kan. Sambutan tahun baru orang tengok. Bunga api. Orang tak tengok bunga tanah. Haa. <laughs> Sebab api ni dia boleh membakar Dia boleh melenyapkan Menghilangkan sesuatu Dia boleh memberikan cahaya Dia boleh mem mem memasakkan sesuatu Memang hebatlah api ni Sebab tu orang jadi fireman tu glamour uh, Fireman uh. Sebab api ni memang Lebih mulia berbanding tanah tu sendiri Dan kerana ada api lah Maka adanya cahaya Dan kerana ada cahaya lah Maka malaikat dicipta daripada cahaya So malaikat tu diciptakan daripada aku. Ha ni. Ini ini iblis punya a uh, argument dia lah. Uh, ha, kenapa dia tak nak sujud pada Nabi Adam alaihi salam. Tu satu satu bab lah physically. Physically pun dah kalah lah manusia ni. Kalau api dia boleh merebak tanah, kita boleh merebak tak? Mengembang tu biasalah, mengembang kan eh, lepas raya ni. Ha. Tapi merebak tak boleh. Mengecut tak boleh. Itulah kita. Api boleh menembus. Menebusi apa semua. Tapi kita tak boleh. Jadi. Itu satu. Yang kedua ni. Hey come on. Siapa Adam ni? Siapa weh? Macam lah. Come on. Siapa Adam ni? Adam ni siapa? New kids on the block. Baru diciptakan. Sedangkan aku, Iblis, dah lama diciptakan. Aku dah banyak berjasa pada Allah. Aku dah lama, berjuta-juta tahun aku hidup lebih dulu, lebih awal. Yang aku taat pada Allah. Aku ketua pada malaikat. You know? Kalau you kata malaikat tu behave, I'm the leader of them. Yang oh, tu lah lebih kurang. Oh, jadi dahsyat. Dahsyat. Akhirnya, Nabi Adam baru diciptakan bau tak sampai setahun jakung. Tiba-tiba yelah, yelah dia pandailah sebut ni kerusi lah, ni meja lah, dia aircon, dia pandai lah sebut. Tapi dia tak tested lagi, tak diuji lagi. Siapa dia? Tiba-tiba kita yang dah lama hidup ni kena sujud depan dia. Hei, apa parang? Yang malaikat-malaikat ni musa tu bangang sujud ikut siapa-siapa. Macam -siapa. itulah ha, lebih kurang. Ayat kasarnya. Ini lakonan semula tuan-tuan Jangan kata apa dalil ustaz Memang tak ada dalil Ini lakonan semula ha, Macam tu lah Faham maksudnya Akhirnya iblis tak nak sujud Bila iblis tak nak sujud Allah Ta'ala kata apa Get out Get out from this paradise From this heaven Blah Kau jangan duduk sini Sebab sini bukan tempat Untuk orang yang kufur macam kau Keluar Iblis pun lintang pukang lari Pelanting dia keluar Tapi dalam keadaan terpelanting tu Sempat dia request dua perkara Tak tahu malu ha. Dah kena murka pun Masih nak request lagi pada Allah Kita nak minta I have two condition Apa dia Yang pertama Izinkan saya Untuk hidup sampai kiamat Jangan kau matikan aku Ya Allah Allah Ta'ala kata, okey. Yang kedua. Oh, ada lagi. Hmm. Apa dia? Izinkan aku untuk sesatkan manusia. Adam dan keturunannya. Dia cakap tau, Adam dan keturunannya. Padahal Adam seorang je macam tu. Tak ada hawa, tak ada anak-anak. Tapi dia dah cakap dah. Maknanya tak ha. Maknanya tu, ada dialog dia tau. Dalam surah apa eh? Saya tak ingat surah Al-Araf di Quran. Surah Al-Araf ke apa? Ayat 40. Bang. Jadi masa tu dia kata, izinkan aku uh, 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 bima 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 aghwaitani ila ajalin musamma. Lebih kurang macam uh. tu ayat dia. Eh, macam kenal. <laughs> <tos> <tos> ha. <tos> tak sedap betul suara saya. <coughs> Okey, lepas tu apa tadi? Jadi tuan-tuan dan -tuan, puan, puan, masa tu iblis dia dia tak nak apa tadi nak cakap. Uh, dia i, uh, iblis dia, dia dia minta dua perkara kan? Seolah-olah macam dia tahu ah Adam ni bakal, bakal bakal berketurunan. Tapi memang dia tahu dah pun. Sebab Allah Taala dah cakap dah. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardhi khalifah. Aku akan jadikan manusia sebagai khalifah di atas muka bumi. Jadi Nabi Adam diletakkan kat atas di atas syurga dulu sebagai transit house. Dah tahu dah. Memang dah tahu. Jadi sebab tu ha ni dah nak jumpa di conclusion pula. Sebab tu bila orang-orang Kristian -orang dia kata Uh, sebenarnya kita saya dengar ceramah Kristian eh kat Indonesia kita ini semuanya adalah pendosa. Kita keturunan Adam, kita semuanya adalah pendosa yang mewarisi dosan Nabi Adam. <tik> ya itu. Kerana Nabi Adam telah melakukan kesilapan, telah memakan itu buah namanya Kuh khuldi Bersama istrinya Hawa, akhirnya Nabi Adam itu dicampak ke atas muka bumi ini. Dengan dosa-dosanya, maka keturunannya pun turut sama mewarisi dosanya. Kita mewarisi dosanya. <Selina> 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 hmm. ah, Cantiklah dia kata. Jadi, <Selina> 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 takkanlah kita mewarisi dosa mak ayah kita. Tak boleh dalam Islam, tak, tak begitu. Memang Nabi Adam diciptakan untuk menjadi khalifah di atas muka bumi. Soal dia dicampak keluar, itu orang kata nak jadi cerita je lah. Di kronologinya. Dan kita pun tahu Nabi Adam itu adalah Nabi dan Nabi sifatnya maksum. Hmm. Tidak ada dosa. Sebab tu ada yang kata, eh Nabi Adam berdosa. Pandangan yang orang kata, no Nabi Adam tak dosa. Nabi Adam makan buah khuldi. Ya, yeah, dia makan buah khuldi. Memang salah. Tapi bukan dosa. Kesilapan. Tersilap. Nabi Nabi Lai pun ada juga buat kesilapan yang tidak sampai ke martabat dosa. Tapi Nabi Adam bukan Nabi. Sebab dalam Quran tak sebut pun Nabi Adam tu Nabi. Wa qala wa, wa allama al adama wa allama adama adam wa qulna lil malaika eh, wa qulna lil malaikati li adama bukan li nabi adama tapi disebut li adama jadi sebenarnya Nabi ketika itu Nabi Adam bukan Nabi lagi. Sebab tu dia boleh buat dosa. Kita balas balik. Siapa Nabi mana yang disebut dalam Quran disebut nama ni Nabi? Muhammad Rasulullah bukan Nabi Muhammad Rasulullah. Wa Ibrahim li abihi. Bukan wa Nabi Ibrahim li abihi. Tak ada. Tak disebut. Ishaqa wa Yaquba. Wal Wal asbat ada sebut nabi-nabi tak ada. Tak sebut Nabi Ishaq, disebut Ishaq je. Tak sebut Nabi Yaakob. Dia disebut Yaakob je. Mana ada nabi-nabi yang disebut nabi kat depan dia? Jadi kesimpulannya memang Nabi Adam itu nak diciptakan untuk menjadi khalifah di atas muka bumi, cerita makan buah khuldi itu cerita kronologi. Dan Nabi Adam tidak sampai ke peringkat dosa kerana itu kerana Nabi Adam adalah maksum. Ah okay. Yang dosa siapa? iblis yang tak nak sujud pada Nabi Adam AS. Ha, ah, okay. Cerita tak habis lagi ni. Sekejap hm. eh. Saya cuba lajukan lah. Maka Nabi Adam AS pun duduklah dalam syurga. Saya, saya baca je lah. Wa kulna ya Adamu wa kulna ya Adamus kun anta wa zawjukal jannah. Eh. Wahai Nabi Adam, dan isteri, ah ha, tiba-tiba dah istri isteri pula dalam ayat ni. Tinggallah kau dalam syurga dalam keadaan tenang, aman, damai. Makan apa kau nak. Kau nak makan durian kampung, D24 lagi. Okay. Nak makan D24, musang king. Ha. Makanlah, apa kau relax lah, enjoy lah. Nak makan daging, ha. nak minta daging biasa, dapat batang pinang. Nak minta batang pinang, dapat wagyu. Ha. Nak minta apa, just name it dan tak perlu risau kalau kita makan durian banyak sangat, ui takut kecing manis kat dunia takut takut panas badan, demam nanti tapi kat dalam syurga makanlah banyak mana pun hmm. tidak ada berak, tidak ada penyakit bersih, suci je nak makan daging, sebutlah kita kat dunia makan, makan ni daging, sedap-sedap ni eh tak boleh, kenapa gout hmm. tak boleh makan lebih, takut gout makanlah ketam ni sedap ni ketam Australia ni tak boleh. Kenapa? Kolesterol tinggi. Takut kita kan. Makanlah telur penyuh sedap ni. Kolesterol tinggi. Tak berani makan. Kat dunia lah. Hmm. Okey. Tapi kat dalam syurga, Nabi makan apa. Nabi hidup. Bangun tidur tiba-tiba tengok. -tiba -tiba -tiba. Eh, ada orang perempuan pula. Nampak macam aku. Tangan macam aku. Rambut macam aku. Muka macam aku. Hidung macam aku. Kaki dua macam aku. Tapi ada ciri-ciri feminin. Dia punya bulu mata dia lentik sikit. Contohlah. Kau siapa? Awak siapa? lah hawa. Ha. Saya diciptakan daripada tulang rusuk, tuan. Je. Saya adalah isteri tuan. Akhirnya, dinikahkan oleh Allah SWT. Maka enjoy lah dia. Ha. Okay, dalam syurga. Okay lah. Tuan-tuan, puan-puan, saya, saya uh, panjang lagi cerita tapi nantilah. Kita sambung lain kali. Tak tahu bila. Tahun depan kot. Ya. Yeah. Ha. Okay, saya. Ha. Saya. Ya. Yeah. Saya. Ah. Soalan yang sangat baik. Saya akan jawab lain kali lah panjang ceritanya dia ada pendekkan uh, uh, iblis menyamar dia menyamar jadi burung dan akhirnya sebab tu kan Allah Taala izinkan dia Allah Taala izinkan dia tapi orang yang jaga malaikat yang jaga syurga tu tak tahu dia, dia menyerupai dirinya jadi jadi burung uh, jadi bila dia masuk tu penjaga penjaga syurga bi, biarkan dia masuk penjaga syurga tak tahu yang itu adalah Iblis. Saya nak cerita lagi ada sejarahnya tentang nama lama nama lama dulu iblis apa? Azazil. Siapa Azazil tu di kalangan malaikat? Ada ceritanya. Ah ada. Nantilah mana boleh cerita semua. Eh, ini cerita panjang ni kan. Saya dia saya pun ganti je kan. Nantilah lain kali lain kali. Ha? Nak buat macam mana cerita panjang? Ha <laughs> ah, mana? Ah, ah jangan. <laughs> Banyak, Banyak lagi cerita. Tak, ha. Adakah uh, sebab dia macam satu godaan kan? Ya. Yeah. Adakah dia melalui lisan, dia macam kesukaan ataupun adakah dia melalui macam macam cerita manusia ni dia masuk bisikan. Okey, ada cerita. Ini ceritanya cerita Israeliat. Israeliat maknanya boleh beriman, Nabi kata apa? La nusaddiquha wala nukazzibuha. Kami tak adalah percaya sangat tapi kami tak menafikan. Ah, ha. cerita Israeliat. Apa itu pek Israel nanti nanti cerita 15 minit mau cerita kenapa Israel tu tapi tak apa saya pendekkan cerita cerita ni cerita Israel. Kita boleh percaya kita boleh tolak. Apabila iblis dia berusaha menyerupai dirinya menjadi uh, apa burung maka pun dia menyusup masuk. Maka dia pun jumpa dengan Nabi Adam. Hai Adam, hai burung. Hmm. Buat apa tu? Tak ada apa saja lepak. Adam, awak happy tak tinggal dalam syurga ni? Eh, of course lah happy gila siapa tak happy duduk dalam syurga hmm. apa perasaan awak bila hidup dalam syurga uh gembira dulu awak hidup seorang awak rasa apa oh dulu masa saya hidup seorang-seorang nabi masa tu hawa tak ada saya rasa saya orang paling happy dekat dalam syurga ni tapi rupa-rupanya bila ada hawa lagi happy so awak happy tak eh, mesti lah happy dulu single dah happy Dah double lagilah happy of course lah I'm happy now. Double happy. Aha. Sebenarnya, ada yang lebih menghappikan awak. Apa dia? Kalau awak ada anak. Oh. Ha uh -uh. Awak tengok beruk tu. Ada anak. Bagi tak? Ha uh -ha. -uh. Tok gajah tu ada anak. Oh, uh, betul lah. Tengok ular tu ada anak. Semut pada anak. Ha uh -uh. Awak tak nak anak? <coughs> Bukan tak nak. Tapi, you know. <coughs> Kalau nak ada anak, kena makan buah kuldian Betul tak? Lah? Ah betul. Makanlah. Eh mana boleh. Allah Taala dah kata dah ni ha ah, ni ni dalam tafsir yang saya sempat satu nak baca ni ha. Ah. Apa katanya ni ana? Wala <tip> taqrab hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin. Jangan hampiri pohon kurma. Hampiri pun jangan. Apatah lagi makan. Eh kurma pula khuldi. Silap eh. Jangan hampiri pohon khuldi. Makan lagi tak boleh. Eh, tak boleh kanak-kanak-kanak. Maka Iblis tetap juga pujuk. Makanlah Adam. Awak makan bukan sebab nak melanggar perintah Allah. Niat awak baik. Hati awak suci. Awak makan nak dapatkan anak. Supaya anak tu boleh membesar dengan beriman. Jadi, awak boleh cipta generasi awak yang beriman pada Allah. Kan meramaikan umat. Okeylah tu. Ha. Iblis kata, Uish. Eh, Nabi Adam kata, Hmm iya ke? eh, tak boleh, tak boleh, tak boleh sekali lagi burung tu gode lagi boleh makan je, niat kau baik Nabi Adam pun dengar eh, lain macam eh kau, burung kau kong hajar eh. kau hajar aku buat benda-benda maksiat pada Allah kau belah sekarang, burung pun cabut lagi the very next day tiba-tiba burung datang lagi Juk kali ni jumpa hawa, plan A tak gagal plan B, jumpa hawa pula hawa-hawa Hai burung. Hawa. Lawa lawa hari ni. Ha. Burung pun comel. <laughs> Lakonan semula eh. <laughs> Lakonan semula. Ini bukan cerita betul. Nak kasih mudah faham. Ha. Maka Ibn Lepas cakap lah. Iblen yang jadi burung kan. Hawa-hawa, saya tengok awak happy dalam dalam syurga ni. Eh, of course lah. Abang Adam ya? Abang Adam pun baik. Eh, happy lah. Ya ke Abang Adam sayang awak tak? Eh mestilah dia the, the most charming husband in this paradise. Haa ah, macam ah. Hawa. Saya bukan nak kata apalah. Awak ni bahagia saya tengok. Tapi sebenarnya lagi bahagia kalau awak dapat anak tau. Haa. Ah, itulah. Eh burung. Burung tahu tak macam dapat anak? Makan buah holdi lah. Itu je. Kita orang semua makan buah holdi. Lebih kurang gitulah kan. Eh tapi Allah tak kasih kita makan buah di lah kan. La taqrabu hadhihi syajarata fatakuna minaz zalimin. Uh, tak boleh. Dah cakap dah dengan abang Adam, jomlah makan sikit abang. Eh kena kena kena. Sok buah benda lain boleh. Benda tu tak boleh. Alah pujuklah abang Adam kan sayang awak. Pujuklah. Awak bukannya nak buat maks buat maksiat pada Allah. Awak cuma nak dapat anak tu je. Niat awak baik. Ha, tu je. Pujuklah dia. Malam tu pun Ah, burung malam tu pujuk abang Adam. Bang, ya. Yeah. Boleh tak saya minta sikit je. Yeah. Banyak pun boleh sayang. <laughs> <laughs> Lakonan semula eh. <laughs> <laughs> tu rakam tu. sejak Sekejap lagi yang ustaz ni memandang dengan aja, jajan Ustaz eh. Ini bukan dialog Nabi Adam dengan Hawa bukan. Ini dialog saya cipta sendiri. Nak mudah faham macam itulah maksudnya. Maka Hawa pun cakap, bang, ya. Bang, saya nak request sikit lah bang. Saya, naluri saya sebagai seorang puanita puan wanita tu, pes, pasti nak ke anak bang. Oh, ya ke? Yelah, abang pun nak juga. Nak buat macam mana? Tak apalah bang, kita makanlah buah kuldi tu sikit jadilah. Asalkan dapat, dapatkan zuriat. Niat kita nak dapat zuriat, bukan nak makan sangat buah kuldi tu. Eh, awak ni, awak suruh saya buat apa-apa, saya buat. Awak suruh saya terjun, saya terjun. Awak ah, suruh so, saya lompat, saya lompat. Awak ah, suruh so, saya berenang, saya berenang. Awak ah, suruh so, saya terbang, saya terbang. Tapi suruh makan buah sorry. Never is never. Alah abang, boleh lah abang sikit. Tak boleh. Alah abang, abang kalau tak boleh, sudah lah. Ha. Besok abang pergi lah. Main terjun-terjun seorang. Saya tak ikut. Ha, merajuk. Macam itulah ibarat kata. Laki bini kan gitu kan. Kan kadang-kadang laki ni baik, isteri yang jahat. Kadang-kadang. <laughs> saya ada -kadang, dekat kadang-kadang. Banyak contoh. Banyak contoh. Saya tak nak sebut lah contoh. Ha, kan kalau sebut contoh terkeluar pula beg tangan bikin hermes ha, contoh contoh kan ha, saya tak sebut siapa-siapa eh -siapa, kan? ha, tuan -tuan. saya tak sebut pun nama ha, nama bijan eh sebagainya Ini <laughs> contoh contoh okey jadi gitulah akhirnya Nabi Adam tewas dengan Hawa Akhirnya mereka makan. Bila makan, terus kena campak. Itu yang Nabi Adam tercampak dekat gunung gunung Adam. Uh, dekat Sri Lanka. Uh, Adam Most. Eh, Adam Adam, apa? Adam Adam Mount. Lepas tu, uh, nenek kita turun kat jedah. Itu jadi jedah. Jedah artinya nenek. Uh, jedah nenek. Uh, tapi orang Melayu kita haram jedah betul <laughs> Haa. Jadah tu nenek. Tapi sekarang da dalam tu panggil judah lah, jedah lah. Ha, kalau dalam bahasa Inggeris panggil jedah. Ha, itu ha, je. ha, haram jedah, haram jedah. <laughs> Okey, jadi itu tempat Akhirnya mereka bertemu pertama sekali dekat mana? Dekat Arafah di atas Jabal Rahmah dan mereka telah melakukan hubungan kelamin pertama di dunia di atas Jabal Rahmah. Sebab tu dinamakan Jabal Rahmah. Jabal ataupun Bukit Kasih Sayang. Ha. Tapi apa dalil? Tak ada dalil. <laughs> Sebab tu kat Mekah ni, yang pergi haji ni, time Jabal Ramah ramai orang naik. Tak nak time kat Musdalifah tu. Oh, rebut Jabal Ramah tu dah tak nampak dah jambal dia. Nampak putih. Sebab semua, setiap inci telah dipenuhi oleh manusia. Sedangkan Nabi tak pernah naik pun. Jabal Ramah tu, Nabi tak pernah naik pun. dan baca doa atas semua, -semua sekali kan. Ada, saya je, biasa menjadi mutawif kan. Adalah. Orang perempuan minta saya, Ustaz, tolong doakan untuk saya. Anak dara. Tak apa lagi, minta tolong doa. Ni mak-mak pun ustaz tolong doakan ustaz, ustaz, ustaz naik atas eh. Tak lah saya malam atas. Ustaz naiklah atas ustaz, ustaz baca doa sikit. Doa apa? Anak saya dapat dah umur 35 dah takkan kahwin lagi. Hisau saya. Mandi bunga banyak kali dah. <laughs> saya cakap. Ala doa je lah kat depan Kaabah lah. Ala ustaz kata ni. Doa, manda je apa dalil tak tahulah. Bukanlah nak doa tu boleh fine. Doa lah kat mana-mana. Bukan -mana atas bukit ke bawah bukit ke celah bukit ke. Tak isah Tapi nak khusus. Kadang-kadang saya tengok kat atas tu. Dia dah, kat situ ada satu tiang. Dia ngadap tiang tu. Bukan ada kabah. Bukan ada kiblat. Dia ngadap tiang. Ya Allah. Apa benda lah kan. Nak doa-doa je lah. Tak apalah ni. Tak apa lagi mak doa untuk anak ni. Bapak ni dah tu tua pun. Doa lah Ustaz. Tolong doakan. Ustaz saya nak nak Kenapa? Saya nak doa. Doa apa? Adalah. <laughs> Umur dah 4, 50. Wah, dah enam puluh orang nak naik atas. Pasal apa? saya tak tahulah kenapa kan. Ha, lepas tu bini tu cari dia. Nampak suami saya tak? Dia naik atas kot. Ha, dia buat apa naik atas? Ha. <laughs> Menggelabah, takut betul. Macam dah mustajab sangat doa <laughs> ha, okay. Itulah cerita Jabal Rahmah tadi. Itu sejarahnya lah. Ha, tak ada apa pun. Ha. Okay. Jadi, uh, kesimpulannya pun banyak lah. Cuma tak sempat lah. Lain kali lah. Lain kali. Ada banyak sebenarnya saya ada kaitannya dengan kisah uh, Habil dan Qabil, ada kaitannya dengan kisah uh, apa ni iblis ni. Lepas tu ada kenapa i, kenapa manusia telah dipilih sebagai objek untuk disujud? Ada jawapan dia ada dan juga uh, ken, uh, bagaimana peristiwa macam mana uh, uh, hikmah di sebalik cerita Azazil yang akhirnya tumpas dan akhirnya dia ada cerita juga terlucut jawatan sebagai ketua malaikat ada ceritanya. Ha, tapi tuan-tuan cek sendirilah benda tu. Okey, tonton buat. Uh. Ya? Yeah? Satu soalan boleh boleh boleh. Satu je. <laughs> Awe. Okey, so, uh, kalau ikut cerita-cerita Israelian, dia ambil daripada tulang rusuk Nabi Adam, daripada situ DNA-nya menjadi menjadikan dia sebagai manusia yang lain. Ha, jadi uh, hawa ni banyak sokongan hadis-hadis yang mengatakan wanita tu dicipta daripada tulang yang bengkok. Tulang yang bengkok tu terlalu lah tu Nabi Adam tu. Kemudian kalau terlalu keras sangat tolak patah, kalau lembut sangat dia kekal bengkok itu. Ha, jadi perlu di straight kan. Ha, jadi uh, secara fizikal lah bukannya bukan uh, kalau yang saya fahamlah. Ya. Ya. Ha ah. Uh, -uh. dia Hmm. Jualah dia itu itulah mungkin itu dia ambil benda tu hasil daripada DNA yang lain kot. <laughs> saya tak tahulah. Saya bukan ustaz bukan doktor kan. <laughs> Tapi yang saya faham berdasarkan hadis-hadis begitulah dia ambil tulang rusuk Nabi Adam. Ha, sebab tu ada yang menyatakan bahawa Hawa mendapat julukan sebagai manusia berbapa tanpa ibu. Sebenarnya bapa dia ialah Nabi Adam tu sendiri. Maknanya bukannya bukannya Nabi Adam satu kemudian Hawa satu. Maknanya dia ambil daripada Adam juga. Asal maknanya ada kaitan dengan Nabi fizikal Nabi Adam tu sendiri. Ha. Okey tak? Okey tak? Okeylah kalau tak okey pun tak apalah. Nanti kita sembang lagi. <laughs> Okey, sebenarnya ad soalannya ada tak makhluk lain yang sama macam manusia? Okey, kalau kita tengok rancangan National Geographic dan sebagainya, mereka pernah jumpa manusia yang bertulangkan perak. Manusia yang tulangnya bersalut perak. Tapi bentuknya macam manusia, tapi of course lah DNA tu tak samalah, bukan XX lah, mungkin WW tu itulah. Mungkin lah. Ah. Ah. <tongan> ha. ha. Ah, ha, namunah. Ha. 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 Ada, me memang ada. Memang National Geographic kata ada. Jadi itulah dikatakan mungkin batch manusia yang ada sebelum ni. Ha. Jadi uh, ba ba banyak uh, banyak pandangan lain lah. Sebab tu uh, malaikat dia tahu uh, sebenarnya manusia akan melakukan kekejuan sebab batch batch sebelum nabi Adam. Kita ni batch nabi Adam. Intake bawah nabi Adam. Ha. Ada intake yang previously punya intake. Mereka ni telah melakukan kehancuran terlebih dahulu. Ah ha, tu. <tuh> ya. Yeah. itu so, pandangan kedua, pandangan kedua kata memang ada. Pandangan kedua tadi yang Harun dia setuju tu, <tuh> ha, memang ada. Ah ha, sebab tu mana kat tahu. Ya. Yeah. Ya yeah, betul. Tapi betul tak betul? Wallahualam, Kita tak boleh kata ya yeah, betul lah betul lah. Kita jangan orang kau tak percaya, kau dosa. orang oh, tak kan? Dia tak percaya sudahlah kan. Benda ni tak ada dalil pun. Okay, alright. So, um, sebenarnya saya datang, uh, saya ada bawa kawan saya kat belakang. Mana Halimah? Halimah, tunjuk muka sikit Halimah. Oh. Saya Halim, dia Halimah. Okay. Uh, okay, dia staff saya apa di Wakaf Anur. Jadi, uh, saya nak nak mohon kerjasama kalau boleh buat sumbangan uh, untuk Wakaf Anur lah. Okay, tapi bagaimanapun saya tetap mengingatkan tuan-tuan perempuan untuk derma di masjid ni terlebih dahulu. Okay. Okay, apa-apa pun masjid kita dulu. Ha, uh, syarat nak derma kat belakang tu mesti dah derma kat masjid dulu. Ha, uh, kau tidak marah masjid. Ha. Uh, priority lah, priority. Uh, okay, jadi saya, uh, apa ni, Wakaf Anur ni adalah sebuah, uh, sebuah Wakaf Anur Corporation Berhad. Sebuah sebuah badan di bawah Johor Corporation. Perbadanan Johor. Jadi, uh, aktiviti Wakaf Anur ni adalah uh, apa ni menjana mengutip wakaf dan menjana wakaf tersebut ha, jadi sebenarnya wakaf zaman nabi dulu sebenarnya wakafnya sifatnya ialah bersifat macam satu plan yang besar tu zaman nabi dulu siapa nak wakaf ke okay, wakaf uh, kebun wakaf masjid wakaf perigi wakaf jalan wakaf macam-macam jadi masjid tu a very small part of it jadi bila ada kebun apa semua ni dia generate income untuk bayar masjid dan sebagainya. Itu wakaf yang sebenar. Which is sekarang ni, ramai orang kata, okay, nak buat satu madrasah, kos satu juta. Kan? Jadi, kolek satu juta. Bila dah dapat kolek satu juta, buat masjid. Eh, buat, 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 buat madrasah. Lepas tu, tak ada duit. Lelas, cut kos. Lelas, Ah ha, itu, tak maaf lah yang Ustaz, Ustaz Kazim tu kan. Saya bukan kata dia salah lah, tidak lah. Tapi, itulah kalau seandainya kita punya wakaf. Tu. Sebab tu, sebab tu saya sangat setuju kalau masjid-masjid ni dia buat wakaf masjid tapi sebelah dia mesti ada benda yang boleh generate income. Contoh parking, buat pasar ke apa benda ke. Ha, so dia boleh generate income kat situ. Okey. Ini ada uh, flyers yang di, Kita dapat kebenaran daripada Majlis Agama Islam Selangor dan juga dapat kebenaran JAIS untuk edarkan ke masjid-masjid. Ya. Yeah. Wakaf uh, anak syarikat lain. Ada Jacob juga. Uh, Johor, Johor ni macam-macam. Kita punya, yang saya punya ni wakaf saham tau. Ada orang lain saham wakaf. Saham wakaf ni senang. Mana-mana pun ada boleh buka. Saya pun hari ini boleh buka saham wakaf. Tapi sebenarnya bukan saham pun. Yang betul-betul saham, wakaf saham. Yang masuk bawah security commission. Ha, so yang ni bawah security commission lah. Okay. Saya kembali balik. Ya. Kejap, saya, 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 saya reverse balik eh. Ya. Zaman Nabi dulu. Jadi zaman Nabi dulu dia buat konsep macam tu. So maknanya akhirnya dia ada ada duit. Jual buah kurma, jual buah apa semua sekali. Duit tu yang cover untuk cost maintenance. Uh, apa ni management dan sebagainya. Sebab tu saya, saya belajar Universiti Al-Azhar Musih. Al-Azhar Musih tu adalah wakaf. Tapi daripada mana dia dapat duit? Untuk bayar duit pensyarah. Kita orang belajar sana free tau. Al-Azhar free. Setahun tiga ringgit enam puluh Saya ingat lagi. Ah? Ha? Okay. Dan uh, sebenarnya yang free tu, yang dapat free adalah pelajar agama. Kos agama, kos engineering, kos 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 lain kosmetik. <laughs> Apa semua tak dapat, ha, tak dapat tak dapat tak dapat free lah tapi still masih paling rendah di Mesir. Still masih paling rendah sebab dia masih lagi konsep wakaf tapi bukan wakaf sepenuhnya. Untuk pelajar-pelajar agama daripada sekolah rendah, menengah, degree, master, PhD semuanya free. Ah ha, tu kekal. Mana dia dapat duit? Sebab mereka ada banyak tanah di Palestin, eh di, di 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 Europe, di Perancis. Yang ada banyak tanah, so dia sewakan tanah tersebut, duit tu lah nak digunakan oleh Al-Azhar Sharif untuk apa tu. So tu konsep sebenar, wakaf. Sebab tu ni yang saya nak buat ni. Sebab tu sekarang ni kita buat, okay, klinik-klinik wakaf Anur. An Bayaran lah RM5 seorang. Sakit apa, tua, muda, Melayu, Indon, Cina, rakyat Malaysia, rakyat apa, tak kisah. Kaya ke miskin, register, derma minimum RM5. Kalau lebih-lebih lah. Kadang-kadang bawa ubat sekoyan. Ni ni. RM5 juga. Ada yang tak ada ubat langsung, RM5 juga. Sebab ni konsepnya konsep konsep wakaf. Sebab tu saya setuju sangat dengan apa yang dibuat oleh uh, apa ni seorang ulama di Mesir Namanya Muhammad Mutawalli Sya'rawi meninggal dunia pada tahun 19, 1998. Tahun 2004 tahun akhir saya kat sana saya nak balik Malaysia, saya pergi ke makamnya, saya terkejut besar. Dia bukan seorang ulama yang sangat hebat ilmunya tapi rupa-rupanya makam dia terletak di belakang sebuah poliklinik yang sangat besar. Poliklinik itu namanya poliklinik Syarawi, nama dia lah. Dan poliklinik itu adalah poliklinik wakaf. Yang mana semua pesakit boleh dapat khidmat percuma kalau orang miskin. Kalau kaya, boleh bayar tapi mengikut kadar yang sekarang dah. Ada ambulans, ada doktor pakar, ada jururawat, ada apa semua sekali. Komplit. Mana dia dapat duit? rupanya di belakang klinik tu ada dua apartment tersegam tinggi, megah, 20 tingkat lebih yang mana disewakan pada masyarakat kadar bayaran lebih rendah daripada pasaran dan duit itu dikumpulkan di bawah yayasan syarawi untuk tanggung perubatan kos hospital kat bawah tu. Jadi inilah yang sebenarnya konsep sebenarnya. Ya, jadi ini tuan-tuan dan puan yang saya kita nak buat wakaf mandiri macam itulah. Kita akan buat besar. Siapa yang dah daftar dulu cerita tahun 2008 2009 about 10 years back. Saham yang mereka berikan RM100 Dah jadi RM800 sekarang. Ha, jadi, tuan-tuan, puan-puan, kalau derma biasa, derma biasa, buat dah bayar RM100, habis RM100 sekali lah. Ya. Beli, beli apa contoh? Beli, beli kipas. Habis lah sekali. Beli apa? Tapi yang ni RM100, dia akan generate untung tu, itu yang diwakafkan. Lepas tu, generate lagi untung wakaf. Sebab tu, dia ada capital gain. Daripada RM100, dia jadi RM800. Sangat besar lah. Tapi yang ni namanya wakaf kan? kita derma kita penjamin mata biar. Ha, lepas tu biarlah dia akan dia. Sebenarnya ceritanya panjang tapi saya tak boleh cerita panjang-panjang kat sini sebab tak sesuai. Lagipun ada rekod tapi nak ceritakan sebenarnya uh, tentang projek yang terkini kita dah buat Larkin Larkin Terminal Larkin tu dia merupakan the first wakaf terminal in the world yang berko, berkonsepkan wakaf. Kalau derma kat masjid bagus, saya tak nafikan. Tapi dia kat masjid yang pakai 500 orang, 600 orang satu hari. Itu pun kalau masjid besar macam masjid ni. Tapi kalau dia kat terminal bus lakin tu di bawah saham Wakaf Anur, satu hari yang pakai 9, eh, ribu orang. Kalau time raya lagi banyak. Ha. Dia buat terminal, ada pasar, itulah jadi kebun kormanya. Ada bus landing itulah jalan rayanya. Jadi tu semua dibuat dengan harga yang sangat murah. Ada masjid, ada wakaf klinik Anur, ada rumah, ada premis bangunan untuk ibu tunggal, ada premis untuk anak-anak apa orang asnaf. Semua kat situ. Ya. Yeah? Dia cover semua. So sekarang ni nak, nak tinggikan lagi, nak besarkan lagi masjid kat situ. Sekarang masjid tak, tak muat dah. Muat dalam 3,000. 3,000 kita nak lima ribu sekurang-kurangnya sebab satu hari tiga puluh ribu orang datang. Ah ha, masjid tu. Jadi dulu yang bangunkan ialah Lion Gate, Lion Group. Lion Group. Lion Group ni syarikat Cina lah. Yang apa, arak ke apa, judi apa, tak tahu saya. Dulu kat bawah tu ada lapan, ada tiga belas kedai jual balik bayar. Habis sekarang ni kita dah masuk sekarang tinggal satu je. Tu pun kita nak pelan-pelan lah ubah kita kasi sebab macam tu lah panjang lah ceritanya tapi tu pada saya saya mewakafkan diri saya untuk join benda ni secara sukarela eh memang lah dapat lah sikit lah komisen tapi komisen bukan daripada duit ni komisen daripada Jacob sendiri Okay dia um, bukan komisen lah token lah uh, so jadi bila buat benda ni kita nak upgrade kan lagi uh, macam tu tak, setakat ni, ni satu nah, ni, kalau berjaya ni dia jadi Ramadan dia kita akan buat ke kalian ni. Mungkin next dekat Kuantan, mungkin mungkin Wallahualam. alam. Saya tak berani nak cakap banyak-banyak. so konsep klinik dah banyak dah. Dah ada 22 biji klinik. Wakaf klinik wakaf dah ada. Tapi tu klinik senang. Ni terminal besar. Ha, dan dia merupakan terminal bas yang paling sibuk di Malaysia yang menghubungkan Malaysia, Singapura dan Thailand. sebab bas kan. Ha, so memang Uh, senang cerita, invest RM100, buka saham wakaf RM30,000 dapat nikmati kemudahannya setiap hari. Dah, punya mata dah. RM30,000 nah, ringgit, orang pakai. Masya Allah. Inilah wakaf yang sebenar. Yang konsep Nabi buat. Hmm. Tapi itulah nanti boleh jumpa dengan Halimah. <laughs> halimah mana Halimah? Itu ah, tu Halimah orangnya. Tapi dah kahwin dah. Hmm. Dia baru je kahwin. Dia punya inai pun tak habis lagi. <laughs> Okey, terima kasih banyak. Saya minta maaf atas segala kesilapan kekurangan. Mohon maaf atas segala yang kurang. Mohon maaf kalau ada tersilap bahasa dan sebagainya. Boleh kontak saya 0973-44444. Tekan-tekan, tak dapat. Ha. WhatsApp, WhatsApp. Ha. Kita akhiri dengan tasbih kafarah dan surat al asri. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyadu an la ilaha ila anta asafika wa tabulaih. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اللهم علمنا ما ينفعنا وعلمنا ما... اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمه ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمه. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.